نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Yang saya hormati Tan Sri Muhyiddin Yassin, Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Yang saya hormati Pengurusi Yayasan Pendidikan Ceras Datuk Sri Said Ali bin Tan Sri Said Abbas Al-Habashi. Yang saya hormati Pengarah Jawi Datuk Cik Mat. Yang saya hormati Pengarah TV Al-Hijrah Cik Bukhari, dan juga semua yang hadir dalam majlis yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita amat bertuah oleh kerana daripada sekian ramai hamba Allah yang ada di atas muka bumi ini, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di tempat yang mana tempat ini satu hari nanti akan menjadi saksi kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau pernah diadakan tempat ini acara yang dihadiri oleh sekian ramai yang majoritinya adalah daripada kalangan pemuda ataupun remaja, akan menjadi saksi dan membanggakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala kalau pada satu hari, yaitu bertepatan pada 23 hari bulan Mac, diadakan di tempat ini zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara firman Allah Subhanahu wa taala yang memberitahukan akan perkara yang sedemikian dalam Al-Quran, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Pada hari itu, yakni hari kiamat, bumi akan menceritakan apa saja yang dilakukan di atas muka bumi ini. Alhamdulillah, di dalam sebuah athar disebutkan bila mana sebuah lorong itu dilalui oleh orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lorong itu akan membanggakan dirinya kepada lorong yang lain dengan mengatakan, telah lalu di tempat aku seorang berzikir kepada Allah. Adakah sudah lalu di tempat kamu orang yang juga berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala? Ini lorong yang bila mana dilalui oleh satu orang berzikir kepada Allah, membanggakan dirinya. Apatah lagi daripada sekian ramai yang hadir ini menyebut nama Allah dengan tasbihnya, dengan tahmidnya, dengan tahlilnya, dengan takbirnya, dan juga memuji, berselawat, mengagungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tempat ini akan juga membanggakan dirinya. Kalau bumi membanggakan dirinya, apatah lagi kita sebagai insan yang mukallaf, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah merupakan satu anugerah dari Allah kepada kita, dan kita wajib untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika bumi ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dipilih untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini daripada golongan manusia, maka dipilih oleh Allah daripada sekian ramai manusia itu orang-orang yang dipilih untuk mengajak orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipilihnya para anbiya untuk menunjukkan manusia kepada Allah. Dihantarkan para rasul untuk membimbing manusia ingat kepada Allah. Dihantarkan para duat yang mengingatkan manusia ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada sekian rasul, daripada sekian para nabi yang datang memberi kabar gembira dan peringatan kepada manusia, kenabian dan kerasulan itu diakhiri oleh nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam sebagai penutup kepada para nabi, sebagai penutup kepada para rasul. Penutup para nabi dan rasul ini adalah lebih mulia kedudukannya berbandingkan kepada seluruh nabi yang diutus
ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Antum haddi minal umam wa ana haddukum minan nabiyyin. Saya ini adalah makhluk yang dipilih oleh Allah untuk menjadi nabi kepada kamu, dan kamu adalah umat yang dipilih oleh Allah untuk menjadi nabi kepada aku. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan ditutupnya kenabian dan kerasulan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, risalah yang dibawa oleh beliau itu adalah risalah yang universal. Risalah yang sesuai untuk orang Arab, risalah yang sesuai juga untuk orang Ajam, risalah yang sesuai dengan orang yang berkulit hitam, risalah yang sesuai dengan orang berkulit putih, sesuai dengan kulit apa saja, keturunan siapa saja, bangsa apa saja, di mana saja. Risalah yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah risalah yang menyeluruh kepada semua penghuni bumi. Dengan Islamlah diakhiri semua risalah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mencari selain daripada Islam sebagai agama, maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia di akhirat akan tergolong daripada orang-orang yang rugi, kata Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah yang Allah pilih kita untuk berada dalam agama yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad ketika membawa agama ini dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa taala segolongan manusia untuk membela agama tersebut bersama dengan baginda Rasulullah. Bila mana Nabi Musa dihantarkan oleh Allah beberapa imam-imam yang membantu kepadanya. Bila mana Nabi Isa dihantarkan oleh Allah al-Hawariyin untuk membantu agama Nabi Isa, maka Allah pun menghantarkan segolongan manusia untuk membela, berjuang bersama dengan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahukah kalian siapakah golongan yang dipilih oleh Allah untuk menjadi pembela kepada agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Majority daripada mereka adalah orang-orang yang berusia dalam 15 tahun, 16 tahun, 17 tahun, 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun. Daripada kalangan pemuda, majority pembela dan yang berjuang bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada kalangan remaja, daripada kalangan pemuda. Demikian baginda Rasulullah bersabda, "Nasarani asy-syabab," membantu saya, menolong kepada saya kaum muda, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu kita mendapati di dalam hadis Al-Qudsi yang diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh, kata baginda Rasulullah, 7 golongan yang akan dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tiada naungan pada ketika itu kecuali naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah pemimpin yang adil, yang kedua adalah syabun nasya'a fi ibadatillah, pemuda yang tumbuh remaja dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan seseorang yang menangis kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dan seorang yang mengeluarkan infaknya, sedekahnya dengan tangan kanan tanpa diketahui oleh tangan kiri, dan seseorang yang hatinya bergantung kepada masjid, dan seseorang yang disuruh oleh perempuan untuk berbuat zina, dia mengatakan saya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. 7 golongan ini yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka syabun, pemuda yang tumbuh dalam keadaan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ajiba rabbuka, dalam hadis disebutkan Tuhanmu itu merasa takjub bila mana melihat kepada seorang remaja, kepada seorang pemuda yang dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah ceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim ketika menghancurkan kepada berhala-berhala sembahan Namrud. Ketika ditanya siapa yang menghancurkan itu, dijawab saya mendengar yang menghancurkan seorang pemuda namanya Ibrahim. Disebutkan pemuda karena masa depan perjalanan perjuangan itu adalah berada dalam remaja ataupun pemuda yang menjadi
generasi penerus kepada generasi sebelumnya. Wa hakadha surat Al-Kahfi diberi nama surat Al-Kahfi walaupun di dalamnya terdapat pelbagai kisah. Ada kisah Nabi Musa, ada kisah Nabi Khidir, ada kisah Dzulqarnain, ada kisah Ashabul Kahfi yang namanya tak disebut oleh Allah dalam Al-Qur'anul Karim. Tapi surat itu diberi nama Al-Kahfi disebabkan apa? Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Disebabkan oleh kerana mereka kisah Ashabul Kahfi itu adalah fityatun, golongan muda yang beriman kepada Tuhan mereka. Dinisbahkan surat itu dengan nama surat Al-Kahfi. Kisahnya mempunyai hubung kait dengan pemuda ataupun remaja yang dia taat patuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para remaja dan kaum pemuda yang membantu membela kepada agama Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mempunyai sifat kejujuran di dalam memberikan respon kepada Rasulullah dan juga ketika menerima arahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Salah seorang daripada mereka bernama Anas ibn Nadhr berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa, "Ya Allah, bila mana engkau izinkan aku untuk ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam peperangan yang akan datang, engkau akan tahu bagaimana aku berperang di jalanmu," kata Anas ibn Nadhr. Anas ibn Nadhr merupakan bapak saudara kepada Anas ibn Malik. Terlepas peluang perang bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Badar, maka dia pun merasa menyesal. Kenapa aku tak ikut bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Badar? Aku akan ikut dalam peperangan yang akan datang dan aku tunjukkan bagaimana aku berperang di jalan membela agama Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam hal ini Anas ibn Nadhr yang ikut bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Uhud, didapati keadaan kaum muslimin yang pada waktu itu adalah kacau bilau. Didapati Anas ibn Malik dan Anas ibn Nadhr yang maju ke hadapan berselisih dengan Sa'ad ibn Mu'ad. Ditanya oleh Sa'ad, "Ya Anas, nak pergi mana? Orang dalam keadaan kocar-kacir lari ke belakang sebab serangan musuh yang terlalu hebat. Aku dapati engkau maju ke hadapan." Dia mengatakan, "Saya mencium bau syurga daripada gunung Uhud ini." Maka didapati Anas ibn Nadhr maju ke hadapan sampai pada akhirnya syahid. Kebiasaan Rasulullah akan melihat para syuhada untuk dikebumikan. Maka didapati seorang jenazah yang pada waktu itu tidak dikenali wajahnya, sudah dalam keadaan luka yang begitu banyak, lebih daripada 80 tusukan yang mengenai kepada bahagian hadapan Anas ibn Nadhr menyebabkan tidak dikenali wajahnya. Maka yang mengenali kepada jasadnya itu adalah Anas ibn Nadhr, saudara perempuannya. Ini adalah abang aku. Tahu daripada jari jemarinya mengatakan ini adalah abang aku, disebabkan oleh kerana dia maju ke hadapan dan senjata demi senjata mengenai kepada tubuh badannya. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiam dan turun firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Ahzab, "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila." Di antara golongan orang-orang yang beriman, sadaqu, jujur, sungguh-sungguh di dalam kata-katanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kejujuran itu adalah dilaungkan oleh seseorang kepada Allah, maka Allah akan berlaku jujur kepada orang itu sejauh, setinggi, sehebat kejujuran orang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. In tasduqillaha yasdukka, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu berlaku jujur kepada Allah dalam perbuatan, di dalam perkataan, di dalam sikap kepada orang lain, kejujuran yang menjadi teras dalam ta'amul kita kepada sesiapapun juga termasuk kepada makhluk yang tak bernyawa akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai kejujuran itu, kejujuran dari Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat datang kepada baginda Rasulullah mengatakan, "Ya Rasulullah, saya berjihad bersama dengan engkau agar supaya ada sebusur panah yang mengenai kepada leher saya dan saya dapat syahid di jalan engkau, ya, di jalan Allah Subhanahu wa taala." Nabi bersabda, "In tasduqillaha yasdukka." Kalau kamu jujur kepada Allah, Allah akan beri sesuai dengan kejujuran kamu. Orang itu ikut bersama dengan Nabi berjihad. Didapati sebuah panah mengenai tepat kepada lehernya, tepat kepada tempat yang disentuh oleh tangannya. Maka baginda Rasulullah bersabda ketika melihat orang itu syahid, "Ya Rabb, ini adalah hambamu, keluar di jalanmu dan syahid di jalanmu. Aku pun menjadi saksi kalau dia adalah syahid."
maka dikatakan orang itu syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan panah yang mengenai kepada lehernya tepat kepada tempat yang disentuh oleh tangannya ketika berucap kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, benarlah apa yang disabdakan oleh Rasulullah, intasduqillaha yasdukka. Kalau kamu jujur, kalau kamu sungguh-sungguh di dalam ta'amul kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan memberikan sesuai kejujuran kamu itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nilai kejujuran itu amatlah berharga. Raja Hercules ketika bertanya kepada Abu Sufyan tentang orang yang mendakwa Nabi itu, kata Raja Hercules mengatakan, adakah kamu mentuhmah kepadanya sebelum menjadi Nabi dia adalah seorang pendusta? Abu Sufyan mengatakan tidak, justru gelarannya sebelum menjadi Nabi adalah Al-Amin, yang jujur. Abu Sufyan mengatakan dia tidak dituhmah sebagai pendusta. Hercules mengatakan kalau dia tak berdusta kepada manusia, mana mungkin akan berdusta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kejujuran yang menjadi label kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan gelaran Al-Amin menjadi sebab kepada orang lain menerima dan percaya kepada ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah, dan baginda Rasulullah amat menghargai kepada kejujuran yang dilakukan oleh sahabatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan manusia, hayawan boleh berlaku jujur kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Seekor rusa yang ditangkap oleh seorang badui lalu diikat oleh badui itu. Rusa itu yang dalam keadaan dia tak boleh nak melepaskan dirinya melihat Rasulullah berjalan, rusa itu memanggil, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Nabi menoleh ke belakang, didapati seekor rusa yang memanggilnya, dan bukanlah hal pelik untuk Nabi boleh bercakap dengan seekor rusa. Tidak ada satu mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada mana-mana nabi melainkan akan diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau di dalam Al-Qur'anul Karim, di antara tentera yang ditadbir oleh Nabi Sulaiman itu adalah burung dan hayawan-hayawan yang lain. Bahkan semut juga bercakap kepada Nabi Sulaiman, dan Nabi Sulaiman mengerti akan bahasa semut. Dalam Al-Quran, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wahai sekalian semut-semut, masuklah kamu ke dalam rumah-rumah kamu, jangan sampai kamu dipijak-pijak oleh Nabi Sulaiman dan tentera-tenteranya sementara mereka tidak sedar. Fatabassama dhahikan. Maka Nabi Sulaiman itu tersenyum mendengar bahasa semut dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman paham bahasa semut. Nabi Sulaiman paham bahasa burung hudhud. Ketika dihantarkan sebagai utusan kepada Nabi Sulaiman, tiada perkara yang pelik untuk hayawan boleh bercakap kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Rusa itu berkata, ya Rasulullah, saya mempunyai 2 orang anak yang berada di belakang gunung itu. Anak saya masih kecil dan belum saya susui. Kamu tengok bagaimana susu saya ini penuh dan menitis karena anak-anak saya belum menyusu kepada saya. Dan saya sudah ditangkap oleh badui itu. Saya sudah 2 hari ditangkap oleh badui itu. Tak pun saya disembelih, sehingga kalau saya disembelih masalah dah selesai, karena tak boleh rasa sedih, tak boleh rasa terfikirkan kepada anak-anaknya yang belum disusui oleh rusa itu. Rusa punya perasaan. Rusa mempunyai perasaan kasih sayang, bahagia daripada rahmat Allah. Yang 100 rahmat dimiliki oleh Allah, maka 1 diturunkan oleh Allah ke atas muka bumi ini. Dengan 1 itu, kata Allah, semua makhluk saling kasih mengasihi. Bukan hanya manusia, termasuk hayawan saling kasih mengasihi satu dengan yang lain. Bahagian daripada rahmat yang ditanamkan oleh Allah kepada seluruh makhluk, daripada 100 rahmat, 1 yang dibagi kepada seluruh makhluk oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka rusa itu berkata kepada Rasulullah, lepaskan saya ya Rasulullah, untuk saya kembali ke 2 anak saya itu, saya akan susukan mereka, lepas itu saya akan patah balik kepada kamu. Kata baginda Rasulullah, kamu ini adalah tawanan kepada fulan tu, saya tak boleh nak lepaskan kepada kamu. Kata rusa itu, ya Rasulullah, saya berjanji, kalau engkau lepaskan aku dan aku sudah bagi susu kepada anak-anakku, aku akan kembali untuk memenuhi janji aku kepada engkau. Maka baginda Rasulullah As-Sadiqul Masduq, yang jujur dan menerima kejujuran dan menghargai makhluk yang memberikan janji untuk jujur kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dilepaskan itu rusa.
Lalu rusa itu dengan cepatnya berlari menuju ke sebalik gunung, sementara Nabi duduk standby sebagai geranto. Apa-apa berlaku kepada rusa ini, Nabi kena bertanggung jawab kepada si badui yang sedang memburu kepada rusa tersebut. Ditunggu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak lama rusa itu kembali dalam keadaan susu yang awalnya tadi itu penuh sudah mulai mengecut, maknanya sudah diminum oleh anak-anaknya. Rusa itu kembali daripada tempat anak-anaknya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahukah kenapa rusa itu kembali? Dan tahukah rusa itu nasib yang akan dialami oleh rusa itu ketika kembali? Rusa itu tahu. Rusa itu tahu ketika kembali kalau dia akan disembelih oleh tuannya, ataupun akan dijual, ataupun akan diapakan, walhasil terpisah daripada anak-anaknya. Rusa itu boleh melarikan diri ketika dilepaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak dapat pun untuk dicari. Rusa berjanji kepada Rasulullah, menepati janjinya dan jujur kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rusa itu kembali lalu diikat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah itu badui itu datang melihat Rasulullah sedang mengikat rusa itu. Kata badui itu, "Ya Rasulullah, apa yang kamu buat?" Baginda menjawab, diceritakan apa yang berlaku. Kata baginda Rasulullah, "Bolehkah kamu jual rusa ini kepada aku?" yakni untuk dilepaskan oleh Nabi. Kata badui itu mengatakan, "Huwalaka ya Rasulullah, saya hadiahkan rusa itu kepada engkau." Maka dilepaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rusa itu berlari dengan melangkahkan kaki belakangnya macam menari. Rusa itu asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Rusa itu melafazkan syahadat, menunjukkan bagaimana akan kegembiraan rusa itu ketika dilepaskan disebabkan kejujuran rusa itu ketika berjanji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya kaum remaja, kita ingin kembali kepada apa yang menjadi teras perjuangan para sahabat kepada Rasulullah dengan berteraskan kejujuran, yang dengan kejujuran itu diangkat derajat mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin berlatih jujur dalam kata-kata kita. Kita ingin berlatih jujur dalam ta'amul qalbi, hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ta'amul hati kita sesama kita, bermula daripada ahli keluarga kita, kepada diri sendiri, kepada jiran dan kepada kaum muslimin. Maka dengan teras kejujuran dan kesungguhan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan melihat keajaiban yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga majlis yang dihadiri oleh sekian ramai muslimin dan muslimat yang semuanya tentu hadir di sini mencari tujuan dan juga mempunyai tujuan yang sama, meraih keridhaan Allah, mencari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Walaupun pakaiannya berbeza, walaupun keturunannya berbeza, walaupun jabatannya berbeza, walaupun tempat pekerjaannya berbeza, tapi satu tujuannya adalah ingin meraih rahmat, ridha, maghfirah, taufik dari Allah, dan juga untuk menunjukkan syiar yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu mengangkat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga majlis kita ini adalah menjadi sebab idkhalus surur, sebab kegembiraan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab beliau memberitahukan kalau amal perbuatan umatnya akan dihantarkan kepada beliau. Kita yakin semua bahwasanya amal yang kita lakukan pada malam hari ini menjadi sebab masuknya kegembiraan, kesenangan di dalam hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua yang hadir di sini dalam pelbagai tempat yang datang ke tempat ini mempunyai tujuan yang sama dan hajat yang masing-masing mempunyai hubungan hajat tersendiri kepada Allah. Allah yang Maha tahu kita punya hajat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala kabulkan semua hajat kita yang membawa kita untuk lebih hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi dan jaga kaum remaja, pemuda, kaum muslimin. Dijaga akhlak mereka, dijaga iman mereka, dijaga taufik mereka, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing mereka kepada jalan yang dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga yang hadir di sini adalah diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. PDRM yang sedang merayakan ulang tahunnya, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan
diberikan kepada mereka kekuatan, kemantapan, ketabahan, dan juga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala perjuangan yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pelindung kepada keamanan yang merupakan sebab nikmat utama kepada setiap manusia yang ingin meraih keamanan. Mereka orang-orang yang sudah gugur dalam peperangan di Lahdatu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala terima mereka dalam kedudukan orang-orang yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dilapangkan kuburnya, disinari kuburnya, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ar-rahmah wal maghfirah wal afu ya rabbal alamin. Dan moga-moga kita yang hidup ini, yang kita pun akan menghadapi penghujung daripada ajal kita, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul al-khatimah. Moga-moga Allah berikan kepada kita husnul al-khatimah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan ganjaran kepada semua penganjur dan semua yang hadir di sini, daripada kalangan pemimpin, daripada kalangan rakyat. Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat mereka dan tunaikan hajat mereka dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.